kita ke perkembangan banjir. Keadaan banjir di Terengganu, Perak dan Melaka tidak banyak berubah. Di Terengganu, jumlah mangsa banjir terus meningkat sementara keadaan banjir di Perak dan Melaka bertambah baik. Berikut rangkuman perkembangan banjir di tiga negeri terbabit setakat lewat petang Jumaat. Di Terengganu, jumlah mangsa banjir meningkat kepada 698 orang. Ketika ini, terdapat 11 pusat pemindahan sementara PPS beroperasi di 5 daerah, iaitu 4 di Dungun, Kuala Nerus 3, Kemaman 2 dan masing-masing 1 di Kuala Terengganu dan Marang. Di Perak, PPS dibuka di daerah Krian, Manjung dan Hilir Perak bagi memberi perlindungan kepada 191 mangsa banjir daripada 47 keluarga. Seterusnya, dalam daerah Manjung, seramai 30 orang daripada 6 keluarga dari Kampung Ulu Kayan berada di PPS Sekolah Kebangsaan Kayan setelah kediaman mereka dinaiki air. Bagi daerah Hilir Perak, banjir yang melanda beberapa kampung di Cangkat Jong Teluk Intan, antaranya Batu Sembilan, Lorong Kedah, Batu Lapan dan Kampung Baru. Batu Lapan menyebabkan 74 orang daripada 19 keluarga kini berlindung di PPS di Dewan Majlis Perbandaran Teluk Intan. Di Melaka, PPS Sekolah Kebangsaan Parit Gantung di Jasin masih menempatkan 48 mangsa daripada 11 keluarga. Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Tehel juga di Jasin yang sebelum ini menempatkan 9 orang daripada 3 keluarga telah ditutup pukul 2 petang semalam dan semua mangsa dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Kementerian